Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali kita di kelas matematik Tingkatan 3, Chapter 1 Indices. Okey. Uh, kita dah belajar law of indices yang saya dah, dah tak ingat berapa kita tengoklah. Saya share screen sekejap Dah apa law of indices dah yang kita dah belajar? Okey. Law of indices pertama yang kita dah belajar adalah a m didarabkan dengan a kuasa n adalah sama dengan a m ditambahkan dengan n di, masa, di mana kalau asas dia sama kuasa dia kita tambah kalau kita darab ke sini kalau darab asas sama kuasa kita tambah. Okey, yang kedua benda yang sama lebih kurang macam asas yang ah, macam law of indices yang pertama cuma perbezaan dia adalah bahagi. Kalau bahagi dia punya kuasa kita tolak. Ketiga yang kita belajar adalah kita buka kurungan contoh a kuasa m kurungan n okey nak buka kurungan kita darabkan saja m dengan n maka kita dapat mn okey ini adalah law of indices yang keempat kita dah belajar adalah kalau asas dia berbeza a m didarabkan dengan b n kat luar ni adalah p jadi kita buka kurungan kita kena ambil m ni darabkan dengan p n pun kena darabkan dengan p juga jadi kita akan dapat a m p Diharapkan dengan BNP, okay ni yang kita dah belajar last week uh, Lepas tu ada lagi ke? Saya tak ingat, kena check balik uh, Betul, -betul. tu, tu adalah yang terakhir sekali yang kita belajar Sampai law of indices yang keempat sahaja So, hari ni kita nak sambung yang kelima Yang paling mudah, yang paling senang iaitu A, kuasa kosong, kosong adalah bersamaan dengan satu Okay, ni yang hari ni punya itu A kuasa kosong adalah bersamaan dengan 1 Okay Apa-apa nombor Apa-apa asas Yang kuasa dia kosong Nilai dia adalah 1 Contoh <coughs> 10 kuasa kosong Nilai dia adalah 1 5 kuasa kosong Nilai dia adalah 1 700 kuasa kosong Nilai dia adalah 1 1 juta ha, Ni uh, tulis Kena tulis nombor lah Okey, satu juta, satu kosong, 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 nilai dia adalah satu. B kosong, kosong, nilai dia satu. A kosong, kosong, nilai dia satu. Tujuh kosong, kosong, nilai dia satu. Apa lagi? Ha. X kosong, kosong, nilai dia satu. Okey, basically boleh faham eh. Apa-apa yang kosong, kosong, nilai dia adalah satu. Okey, contoh sikit lagi. Ah, macam mana pula kalau 7A kosong-kosong? Apa nilai dia? Okey, yang ni nilai dia adalah 7. Macam mana boleh jadi 7? Okey, saya tunjukkan macam mana dia boleh jadi 7. Kalau 7A kosong-kosong, benda ni bermaksud 7 didarabkan dengan A kosong-kosong. A kosong-kosong tu nilai dia tadi adalah 1. Jadi 7 darab 1, nilai dia adalah 7. Okey, contoh lagi. 5B kosong-kosong. Ni adalah bersamaan dengan 5. Macam mana jadi lima? 5 dia terhasil daripada 5 dia dengan B kuasa kosong, kosong B kuasa kosong, kosong tu nilai dia adalah 1 jadi 5 daripada 1 nilai dia adalah 5 ok 5 B kuasa kosong, kosong nilai dia adalah 5 sebab B ni nilai dia B kuasa kosong, kosong ni nilai dia adalah 1 ok jadi ni adalah yang kelima ok law of indices yang kelima senang sahaja kita nak ingat asas tu kalau kuasa dia kosong nilai dia adalah 1 ok yang keenam ok law of indices yang keenam ok yang ni best sikit ni adalah kita nak masuk so, uh, indeks negatif. Di mana A kuasa negatif N, kita boleh tulis dia, kita boleh positifkan kuasa ini menjadi 1 per A kuasa N. Ha, macam mana ni? Okay, saya akan tunjukkan contoh. Kalau indeks dia dalam bentuk negatif, biasanya jawapan semua kita nak bagi dia dalam jawapan positif. Eh. Kuasa dia kita kena tulis dalam kuasa positif. Kalau ada kuasa negatif, kita kena positifkan dia. Contoh, 7 kuasa negatif 2. Okay. 7 kuasa negatif 2 ini kita panggil sebagai indeks negatif Di mana kuasa dia adalah kuasa negatif Jadi kita nak positifkan dia Kita boleh bawa dia ke bawah Kita jadikan dia pecahan 1 ke atas okay. 7 kuasa negatif 2 tu tadi Ni kita bawa dia turun bawah Dia akan jadi 7 kuasa 2 okay. Benda ni adalah sama nilai 7 kuasa negatif 2 adalah sama dengan 1 per 7 kuasa 2 Dan sebaliknya Benda ni kita boleh pindah jadi macam ni Yang ni kita boleh pindah jadi macam ni Okay Contoh lagi, 5 kuasa negatif 3. Ni kita boleh tulis dia sebagai 1 per 5 kuasa 3. A kuasa negatif 2. Kita boleh tulis dia sebagai 1 per A kuasa 2. Hmm, B kuasa negatif 8. Kita boleh tulis dia sebagai 1 per B kuasa 8. Hmm, apa lagi? Uh, 7 A kuasa negatif 5. Okay, yang ni macam mana? Yang ni kita ambil sahaja yang A kuasa negatif 5 ni, ambil yang asas dia Yang uh, kuasa dia ada negatif tu, kita bawa dia ke bawah Dia akan jadi 7 perkan dengan A kuasa 5 5B kuasa negatif 2, kita ambil ni sahaja sebab ni uh, negatif 2 tu milik B Kita bawa dia ke bawah, maka kita akan dapat 5 per B kuasa 2 okay. 3C kuasa negatif 2, macam mana nak jadikan dia positif? Yang ni kita bawa dia ke bawah. Kita akan dapat 3 per C kuasa 2. Okey. Macam mana pula kalau dia terbalik? Contoh. 3 per D kuasa negatif 2. Ha. Yang ni nak jadikan dia positif. Kita bawa dia naik atas. Dia akan jadi 3 kuasa D kuasa 2. 7 per kan dengan A kuasa negatif 8. Nak jadikan dia positif. Kita bawa naik atas. Dia akan jadi 7 A kuasa 8 sembilan per e kuasa sepuluh. Negatif sepuluh. Bawa ni naik atas, dia akan jadi sembilan e kuasa sepuluh. Okey, positif dengan negatif boleh diubah dengan cara kita pindahkan naik atas ataupun turun bawah. Kalau dekat bawah dia negatif, kita bawa dia naik atas, dia akan bertukar menjadi positif. Okey, bawah negatif, bawa dia naik atas, dia akan jadi positif. Ha, contoh macam yang tadi. Eh, tak nak pindah pula. Okey, contoh macam tadi. Ni negatif kat sini, kita bawa dia turun bawah, dia akan jadi positif. Okey negatif duduk kat atas kita bawa dia cerong bawah dia akan jadi positif dan sebaliknya. Okey kita nak tengok contoh berdasarkan buku teks. Okey saya ambil contoh ni dalam buku teks example 11 muka surat 15. Okey saya besarkan sikit ha, senang nak tengok. Okey kita jawab soalan daripada buku teks senang sikit. Okey example 11 state each of the following terms in positive index form. Nyatakan yang berikut di dalam uh, index yang positif. Okey term ni dalam index yang positif. Sekarang dia, bagi, uh, satu. Sekarang dia bagi A kuasa negatif 2. Ni maksudnya indeks negatif. Dia nak dalam indeks yang positif. Maksudnya kuasa ni kena positif. Jadi, kita tukarkan saja. Maka kita akan dapat jawapan dia adalah 1 per A kuasa 2. Okey, daripada atas. Ni kat atas kan. Kita bawa dia turun bawah. Dia akan jadi A kuasa 2. Okey, yang kedua pun sama juga. B, X kuasa negatif 4. Nak jadikan dia positif. Bawa dia turun bawah. Kita dapat 1 per... X kuasa 4. Okey, C. 1 per 8 kuasa negatif 5. Nak positifkan yang negatif 5 ni, kita akan bawa dia ni atas. Maka kita akan dapat 8 kuasa 5. Okey, D. 1 per Y kuasa negatif 9. Nak positifkan dia punya kuasa ni, nak jadikan dia positif, kita bawa dia ni atas. Maka kita dapat Y kuasa 9. E terapa soalan dia 2m kuasa negatif 3 okey kita nak positifkan dia negatif 3 ni kepunyaan m sahaja jangan bawa 2 tu sekali kita tengok yang ni je m kuasa negatif 3 nak positifkan dia kita bawa dia turun bawah 2 kekal di atas m kuasa 3 dekat bawah macam ni okey m tu disebabkan dia kepunyaan n negatif 3 tu adalah sebabkan dia kepunyaan m 2 tu jangan usik biarkan dia kat atas bawa m kuasa negatif 3 ke bawah dia akan jadi positif m kuasa tiga. Okey. F. Tiga per lima N kuasa negatif lapan. Okey. Sekarang kedudukan dia macam ni. Saya nak tanya. N ni negatif uh, N kuasa negatif lapan ni. N ni sebenarnya dia duduk kat atas ke yang bawah punya? Atas punya ke? Yang bawah punya. Okey. Bila kedudukan dia di tengah-tengah. Ingat eh. Bila kat sini ada pecahan. Dia berada di tengah-tengah. Maksudnya N kuasa negatif lapan ni dia ada kat atas. Okey. Dia ada kat atas. Yang ni Soalan F ni saya boleh tulis dia semula Dia sebenarnya adalah begini 3N kuasa negatif 8 Per 5 Okay benda ni adalah sama Yang ni Dengan yang, yang ni adalah sama Bila dia ada kat tepi kat tengah-tengah macam ni Sebenarnya dia adalah kepunyaan Yang di atas Jadi macam mana kita nak jadikan yang positif Kita bawa yang ni Yang ni sahaja Negatif 8 tu kepunyaan N Kita bawa yang ni turun bawah Jadi kita akan dapat 3 per 5 N kuasa 8 Okay ni tarik panjang sikit ha, Okay 3 per 5, 3 per 5 and kuasa 8. Okey, boleh faham eh. Kalau ada pun permasalah, nanti boleh tanya balik. Okey, kita tengok soalan G. Okey, saya padam dulu yang lain sebab tak ada ruang nak tulis. Okey, soalan G. 2 per 3 kuasa negatif 10. Okey, yang ni macam mana kita nak buat? Ha, ingat balik, ni adalah law of indices yang ke... Ke berapa tadi? law of indices yang ni, nombor tiga ni. Okay, dia adalah yang ni. Okay, law of indices yang ni. Kita kena buka kurungan. Okay, jadi untuk soalan G, dua ni sebenarnya kuasa satu, tiga pun kuasa satu. Darabkan kat luar. Okay, jadi kita akan dapat, yang ni saya buat kat sini eh. Saya buat dalam kotak hijau ni. Okay, kita buka kurungan, kita akan dapat dua kuasa negatif sepuluh. Dibahagikan dengan tiga kuasa negatif sepuluh. Okay, jadi macam mana nak jadikan dia indeks positif ni? Dua-dua negatif. Ha, jadi apa kita nak buat? Yang atas bawa turun bawah jadilah positif. Yang bawah ni bawa lah naik atas maka dia pun akan jadi positif. Jadi kita akan dapat jawapannya adalah 3 kuasa 10 dibahagikan dengan 2 kuasa 10. Sekarang dia dah jadi indeks positif. Okay, mula, mula kita buka dulu kongan. 2 kuasa 1 ni, 1 dekatkan negatif 10 jadi 2 kuasa negatif 10. 3 kuasa 1, 1 dekat negatif 10 jadi 3 kuasa negatif 10. Negatif bawa naik atas dia akan jadi positif. Yang negatif, bawa turun bawah, dia akan jadi positif. So, kita dah dapat dia dalam bentuk indeks positif. Okay, soalan H seterusnya. Okay, soalan H pun sama je macam soalan yang G tu tadi. X ni adalah kuasa 1, Y pun adalah kuasa 1. Kita buka kurungan, kita akan dapat X kuasa negatif 7 dibahagikan dengan Y kuasa negatif 7. Nak jadikan dia positif, yang ni bawa naik atas. Yang ni kita bawa dia turun bawah. Jadi, kita akan dapat Y kuasa 7 dibahagikan dengan X kuasa 7 selesai. Maka kita dah siap soalan nombor satu, example 11. Okay, dah tukar kan yang indeks-indeks negatif ni kita dah tukar dia menjadi indeks positif. Okay. Yang tak faham tu, tolong tengok balik, rewind balik video ni, tengok balik ulang-ulang kali sampailah kamu faham. Okay, so kita sekarang nak tengok soalan yang kedua. State each of the following in negative index form. Nyatakan yang berikut dalam index negatif. Okay, sekarang ni, ni dia bagi dalam bentuk index positif. Okay, contoh 1 per 3 kuasa 4 ni indeks Positif eh. Dia nak jawapan dalam negative index form. Dalam bentuk index negatif. Maka yang ni kita buatlah di atas. Maka dia akan jadi negatif. Jawapan dia adalah tiga kuasa negatif empat. Dapatlah dia dalam uh, kuasa negatif. Index negatif. Okey. Yang kedua B. Satu per M kuasa lima. Bawa dia di atas. Kita akan dapat M kuasa negatif lima. Jadilah uh, negatif index form. Okey. Tujuh kuasa lima. Nak jadikan dia positif. Uh, sorry. Nak jadikan dia negatif kita bawa dia turun bawah. Sekarang ni maksudnya dia macam ni maksudnya dia dekat atas eh. Waktu kalau dia macam ni maksudnya dia dekat atas. 7 kuasa 5 ni bermaksud 7 kuasa 5 per 1 sebenarnya. Okey, kita bawa dia turun bawah, dia akan jadi 1 per 7 kuasa negatif 5. Okey, dia dah jadi negatif. Okey, saya padam sikit bagi clear. 1 per 7 kuasa negatif 5. Kita bawa 7 kuasa 5 ni uh, turun bawah. Okay, jadi atas tinggal satu, bawah ada tujuh kuasa negatif lima. Okay, D, N kuasa dua puluh. Sama juga tadi. Okay, N kuasa dua puluh. Kita bawa dia turun bawah. Dia akan jadi satu per N kuasa negatif dua puluh. Okay, soalan E, kita kena buka kurungan dulu. Empat kuasa satu, lima kuasa satu. Buka kurungan, kita akan dapat 4 kuasa 8 dibahagikan dengan 5 kuasa 8. Kedua-duanya adalah positif. Nak jadikan dia indeks negatif, kita terbalikkan dia. Yang positif ni kita buat turun bawah. Yang ni pun positif kita buat naik atas. Dia akan terbalik. Maka atas sekarang kita akan ada 5 kuasa negatif 8 dibahagikan dengan 4 kuasa negatif 8. Maka dapatlah negatif indeks form. Okay. Dan soalan F uh, soalannya adalah m kuasa 15 kita buka kurungan eh perkan dengan n kuasa 15 okey kita balikkan kita akan dapat n kuasa negatif 15 ah dah tak muat dah ni okey sebab so kat bawah nilah a uh, m kita terbalikkan kita akan dapat n kuasa negatif 15 dibahagikan dengan m kuasa negatif 15 jadilah dia dalam bentuk index uh, negative index form okey boleh faham eh setakat ni Alright. So selesai kita nak tengok bentuk soalan penyelesaian masalah. Bukan penyelesaian masalah lah. Soalan yang lebih banyak naik dalam soalan kebiasaannya. Okay, kita tengok soalan yang ketiga. Yang ni saya perlukan ruang yang lebih besar. Jadi saya nak potong soalan ni. Okay, ini dalam buku teks saya. Soalan ni dalam buku teks. Setihan kamu nanti pun saya akan ambil dalam buku teks juga. Supaya kamu boleh uh, cek jawapan dia dalam buku teks terus. Okey. Hmm. Okey, soalan penyayian masalah. Simplify each of the following. Pemudahkan setiap yang berikut. Okey, saya tunjuk yang A. Alamak kecil pula. Jom. Saya besarkan sikit tulisan. Okey, A. Soalannya adalah 3 kuasa 2 didarabkan dengan 3 kuasa 4 dibahagikan dengan 3 kuasa 8. Okey, ni mudah. Okey, ni mudah. Kalau darab Okey, darab kuasanya kita tambah. Kalau bahagi kuasanya kita tolak. Okey, jadi cara nak selesaikannya adalah kita buat macam ni. 3, 2 tambah 4 sebab apa tambah sebab darab. Kita tolakkan dengan 8 sebab bahagi. Jadi jawapan dia adalah 2 tambah 4 jadi 6. 6 tu 8 jadi negatif 2. Okey, kebiasaan soalan, kebiasaan jawapan biasanya kita bagi jawapan tu dalam bentuk indeks positif. Okey, biasanya kita bagi dalam indeks positif eh. Kan. jangan tinggalkan jawapan indeks negatif. Jadi jawapan yang terakhir kita kena bagi adalah 1 per 3 kuasa 2. Ni adalah jawapan yang terakhir untuk soalan 3A. Okey, kita jawab dulu. Bagi dapat jawapan macam ni. Okey, kemudian kita jadikan dia sebagai indeks positif jadi uh, kita bawa dia turun bawah maka jadilah dia positif okey sekarang saya nak tunjuk soalan yang kedua B okey soalan B ni dah nak uh, rumit sikit kalau tak faham tolong tengok video ni banyak kali okey supaya kamu boleh grab dia punya konsep betul-betul okey dalam kurungan 2 kuasa 4 kuasa 2 didarabkan dengan 3 kuasa 5 kuasa 3 Okey, dibahagikan dengan 2 kuasa 8 dihadapkan dengan 3 kuasa 6 kuasa 2. Okey, macam panjang, macam susah. Tapi sebenarnya tak susah pun. Kita kena tengok kat sini asas dulu. Asas 2, asas 3. Asas 2, asas 3. Asas 2 dengan asas 2 saja. Asas 3 dengan asas 3 saja yang kita boleh settlekan sebab ini tak melibatkan algebra. Jadi first thing, apa yang kita kena buat adalah kita kena buka kurungan dulu. Okay, ni adalah uh, law of indices yang ketiga. Kita kena kembangkan kurungan ni. Kita kena buka dia. Okay, jadi kita akan dapat yang di atas 2 kuasa 8 didarabkan dengan 3 kuasa 5 darab 3, 15. Okay, dibahagikan dengan 2. Okay, kuasa ni 8 darab 2 akan jadi 16. Didarabkan dengan 3 kuasa 12. Okay, ada dua cara untuk selesaikan soalan ni saya tunjukkan cara yang pertama dulu. Okay, cara yang pertama adalah saya rasa yang hmm, ikut kamu lah kamu nak pilih mana. Okay? Cara yang pertama adalah kita potong atas dengan bawah. Okay? Kita tengok asas dua dengan asas dua, asas tiga dengan asas tiga. Okay, yang ni kita boleh potong. Dekat atas dua ada kuasa 8 Okay, atas dua, uh, ada, tu ada 8 Kita potong semua sekali 8 Kat sini pun enam belas ni kita potong 8 tinggal lah 8 Okey, yang tiga pula. Dekat atas ada lima belas, bawah ada dua belas. Kita potong yang sikit tu. 12 tu kita potong semua. Yang atas 15 kita potong 12 akan tinggal 3. Jadi apa yang tinggal dekat atas? Dekat atas apa yang tinggal? 2 dah habis. Atas kita dah potong 2 tu. Potong semua. Jadi yang tinggal adalah 3 kuasa 3 di atas. Di bawah apa yang tinggal? Ada 2 kuasa 8. 3 pun dah habis. Okay. Ni 3 kita dah potong semua. Yang tinggal 2 kuasa 8 dekat bawah. Yang dekat atas 2 kita dah potong habis. Yang tinggal adalah 3 kuasa 3. Maka ni adalah jawapan yang terakhir kita. Kita potong atas dengan bawah. Okey, 2 potong dengan 2, 3 potong dengan 3. Jangan main potong ikut sekali. Okey, boleh eh? Ni adalah cara yang pertama. Tolong tengok betul-betul. Okey, saya nak tunjukkan cara yang kedua. Apa yang kita boleh buat? Okey, saya rewind sikit. Katakanlah kamu tak mau guna kaedah potong. Apa yang kita boleh buat kalau tak mau guna kaedah potong? Okey, tak mau buat kaedah potong, kita boleh jadikan dia satu barisan sahaja. Okey, 2 kuasa 16 dengan 3 kuasa 12, dua-duanya kita bawa dia naik atas. Okey, Kita bawa dia naik atas. Kalau kita bawa dia naik atas, apa yang, akan, uh, apa yang akan berlaku dekat dia? Apa yang kita belajar tadi? Dari? Dia berada bawah, kita bawa dia naik atas, kuasa dia akan bertukar. Kalau positif akan jadi negatif, kalau negatif akan jadi positif. Jadi dekat sini, 2 kuasa 16 ni saya buat dia naik atas. 3 kuasa 12 positif kita sebut buat naik di atas. Jadi kita akan dapat macam ni. 2 kuasa 8 dihadapkan dengan 3 kuasa 15 ni yang asal duduk kat atas eh. Okey 2 kuasa 16 saya buat naik di atas dia akan jadi dihadapkan dengan 2 kuasa negatif 16. Bawah dia tadi positif, Bawa dia naik di atas dia akan jadi negatif. Sama juga dengan 3 kuasa 12 kat bawah tadi dia adalah positif, bawa dia naik di atas dia akan jadi 3 kuasa negatif 12. Okey boleh? Eh? sekarang kita susun yang asas yang sama. 2 dengan 2, 3 dengan 3. Okey, 2 kuasa 8 didarabkan dengan 2 kuasa negatif 16 didarabkan dengan 3 kuasa 15 didarabkan dengan 3 kuasa negatif 12. Okey, asas yang sama. Ni asas yang sama kalau darab kuasa dia kita tambah. Asas yang sama kalau darab kuasa dia kita tambah. Jadi, untuk 2 kita ambil 8 ditambahkan dengan negatif 16 okey 3 15 ditambahkan dengan negatif 12 okey 2 8 tambah negatif 16 tambah dengan tolak dekat sini dia akan jadi tolak tambah dengan tolak bertembung dia akan jadi tolak 8 tolak 16 dia akan jadi negatif 8 didarabkan dengan okey 15 tambah negatif 12 15 tambah negatif 12 tambah dengan tolak dia akan jadi tolak 15 tolak 12 dia akan jadi tiga. Jadi kita akan dapat tiga kuasa tiga. Okey. Lepas tu nak jadikan jawapan ni dalam bentuk indeks positif. Dua negatif lapan. Bawa dia turun bawah. Maka kita akan dapat dia uh, sebagai satu per dua kuasa lapan. Didarapkan dengan tiga kuasa tiga. Okey. Kemudian benda ni dua ni kita boleh darabkan dia. Pemudahkan kita tiga ni darab naik atas. Tiga kuasa tiga dibahagikan dengan dua kuasa 8. Maka siaplah kita punya soalan. Okey, jadi ada dua cara eh. Cara yang pertama tadi saya ajar adalah potong. Cara yang kedua kalau kamu nak buat macam ni pun boleh, tak ada masalah. Okey, terpulanglah mana-mana yang kamu suka. Okey, tak faham, tolong ulang balik video, tengok semula. Okey, ni adalah soalan B, saya nak tunjukkan soalan terakhir, soalan C. Okey, ni adalah yang terakhir untuk hari ini. Okey, soalan B tadi dia hanya melibatkan nombor, tak ada melibatkan algebra. Soalan C ni dia melibatkan algebra sekali. Okey, saya salin soalan dulu dengan 4xy kuasa 2 kuasa 2 didarabkan dengan x kuasa 5 y dibahagikan dengan 2 x kuasa 3 y kuasa 5. Okey. First thing apa kita kena buat adalah seperti biasa buka kurungan dulu. Okey. 4 ni kuasa 1. Allahuakbar. Part ni kuasa 1, 1 kena darab 2. Jadi saya akan dapat 4 kuasa 2, X kuasa 2, Y kuasa 4. Okay, part ni ada kuasa 1, 1 darab 2, 2. X ni ada kuasa 1, 1 darab 2, jadi pun 2 juga. Y tu ada kuasa 2, 2 darab 2, jadi 4. Didarabkan dengan X kuasa 5, Y. Okay, dan bawah dia kita kena buka kepingan juga. Okay, 2 ni kuasa 1, 1 didarabkan dengan 5. Maka kita dapat 2 kuasa 5, X kuasa 3 5 jadi 15 Y kuasa 5 Okey dah jadi macam ni Okey kemudian kita selesaikan atas dengan atas uh, Kita selesaikan yang bahagian atas dulu Bukan atas dengan atas Sorry Okey bahagian atas ni kita selesaikan dulu Dekat sini ada asas yang sama iaitu asas X Dan juga asas Y Okey jadi kita selesaikan Okey selesaikan ni 4 kuasa 2 akan jadi 16 X asalnya ada 2 Okey kat sini ada 2 Sini lima disebabkan kat sini adalah darab maka kita tambahkan kuasanya ke dua-duanya sekali. Dua dengan lima kita tambah sebab darab. Okey tu dah selesai X kita tengok Y pula. Y ada empat ditambahkan dengan satu. Okey kat sini ada empat sini satu tambahkan ke dua-duanya. Okey dibahagikan dengan di bawah dua kuasa lima. Apa nilai dua kuasa lima ni? Dua darab dua darab dua. Tekan kalkulator lah. Tekan kalkulator Ejap. mana kalkulator saya. Okey, dua darab, dua darab, dua darab, dua darab, dua. Kamu boleh tekan kalkulator eh. Darab lah lima kali ataupun tekan je dua kuasa lima. Jawapan dia adalah tiga puluh dua. Okey, masukkan kembali. Jawapan dia kat sini adalah tiga puluh dua. Okey, X kuasa lima belas, Y kuasa lima. Okey, kita permudahkan dulu. Saya akan dapat enam belas, X kuasa tujuh, lima tambah dua jadi tujuh, Y kuasa lima. Dibahagikan dengan 32 X kuasa 15 Y kuasa 5 Okey dah jadi macam ni maka kamu boleh potong dia atas dan juga bawah Okey Y kita tengok Y kat sini atas ada 5 Bawah pun ada 5 juga maka Y ni kita boleh potong terus Hilang terus lenyap daripada uh, kita punya persamaan ni Okey tengok X X atas ada 7 Bawah ada 15. Potong X 7 ni kesemuanya sekali. Kat bawah kita potong 7 juga. Eh sorry. Potong 7 jadi tinggal Lapan. Okey. 15 tolak 7. Jadi 8. Okey. 16 dan juga 32. Kedua-duanya boleh bahagi dengan 16. 16 bagi 16. 1. 32 bagi 16 akan jadi 2. Jadi apa yang tinggal? Apa yang tinggal dekat atas? Yang atas Y dah habis. X dah habis. Yang tinggal hanyalah 1. Dekat bawah pula apa yang tinggal? Ada 2. Ada X kuasa 8. Jadi kita tulis balik. 2 X kuasa lapan. maka selesai lah kita punya persamaan. Okey, check jawapan dulu kan, salah pula kan. Ah ha, betul tu. tu. Okey, ni jawapan dia. Okey, ni cara untuk selesaikan soalan C. Okey, ada cara yang kedua yang kita boleh buat. Saya tunjukkan kat sini cara kedua eh. Ah uh, baik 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 baik. Okay. cara kedua kalau tak nak potong, tak nak potong, kita boleh buat pindahkan naik ke atas. Okey, y kuasa 5 dan x kuasa uh, x kuasa 15 ni kita boleh bawa dia naik atas kedua-duanya sekali. Maka kalau dia bawa naik atas, kita akan dapat 16 x kuasa 7 y kuasa 5 didarabkan dengan x kuasa negatif 15, didarabkan dengan y kuasa negatif 5, dibahagikan dengan yang bawah dia ada 32. 32 kita tak buat naik atas kan? Eh. 32 tu kuasa dia 1. Okay, kita tak sebabkan ni soalan algebra dia tak ada kaitan kat sini. Jadi biarkan 3 berdua tu kat bawah. Okay, kat sini kita nak tengok x dengan y saja sebagai dia punya asas. Okay, jadi kita selesaikan x dengan x, y dengan y. 16, x 7, okay, ditambahkan dengan negatif 15. Sebab apa tambah? Sebab kat sini darab. Tambahkan dengan kuasa kat sini, negatif 15. Okay, y pula. Y ada 5, ditambahkan dengan negatif 5. Okay, dibahagikan dengan 32. Okey, so kita selesaikan kat sini. 7 tambah negatif 15, tambah dengan tolak dia akan jadi tolak. 7 tolak 15 dia akan jadi 8. Okey, jadi 16 x kuasa negatif 8 negatif ya. 7 tolak 15 akan jadi negatif 8. Y pula akan jadi kosong. 5 tambah negatif 5. Tambah tolak jadi tolak. 5 tolak 5 kosong. Jadi bahagikan dengan 32. Macam saya cakap tadi, Y kuasa kosong nilai dia adalah 1 Okay, jadi tak payah tulis pun tak apa. Nilai 1 ni. Jadi apa yang tinggal dekat sini adalah 16 X kuasa negatif 8 dibahagikan dengan 32. 16 dengan 32 kita boleh potong. 16 bagi 16, 1. 32 bagi 16, 2. Jadi apa yang ada dekat atas adalah X kuasa negatif 8. Dekat bawah ada 2. Ingat ya, kita nak indeks positif. So kita bawa x kuasa negatif 8 ni ke bawah maka kita akan dapat dekat atas tinggal 1. Walaupun dekat atas tadi ada benda ni, kita bawa dia turun bawah atas tak boleh jadi kosong eh. x kuasa negatif 8 ada dekat atas, kita bawa dia turun bawah atas tak boleh kosong. Dia akan jadi 1. Okey. Dan dekat bawah sekarang ada 2 x kuasa 8. Okey, saya tunjukkan jalan kerja yang penuh. Ha ni dia sini. Ha. Okay, ha, kamu nak screenshot ke apa ke tengok video nanti ke nak screenshot kan tengok ha, tengok sini. Okay, jadi ni adalah dia punya jalan kerja. Ada dua jalan kerja sama ada kamu potong-potong ataupun yang uh, kat bawah tu kamu buat dia naik atas. Boleh tak kisah mana-mana yang mana yang kamu suka nak buat macam ni boleh ataupun nak potong-potong tu boleh. Personally saya suka potong-potong tapi ada kadang-kadang ada soalan yang saya rasa guna cara ni adalah lebih mudah. Cara yang buat naik kat atas ni. Okay, jadi bergantung pada soalan yang mana kamu rasa mudah Gunalah kaedah yang bersesuaian Okey itu sahaja Maka kamu boleh start buat latihan Latihan yang saya akan bagi adalah latihan dalam buku teks Saya akan bagi macam minggu lepas Okey kamu buka buku teks Salin mana latihan uh, uh, Sorry uh, Buka buku teks Tengok latihan mana yang saya bagi kamu kerja tu Dan tunjukkan jalan kerja di atas kertas Okey dah selesai Ambi, uh, Check jawapan Check jawapan tu Jawapan ada dekat belakang buku teks ya eh? Check jawapan Ambil gambar dan submit semula dekat Google Classroom Kelas masing-masing Baik itu saja assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh